Samudhi bin Manrosi. Saya. Aku akan bilangkan engkau dengan adik aku Anita binti Baharum berwalikan aku dengan mas kawin dan 3 dinar emas tunai. Aku terima nikah Anita binti Baharum dengan mas kawinnya 3 dinar emas tunai. Si, Alhamdulillah. Dengan sekali lafaz, pelakon Anita Baharum, 38 tahun, sah bergelar isteri kepada jejaka pilihan hati Engku Ishamuddin Tuan Losin, 48 tahun, kira-kira pukul 11.50 pagi tadi. Pasangan itu dinikahkan abang pengantin perempuan Zulkifli Baharum disaksikan penolong pendaftar perkahwinan Muhammad Hakimi Mustafa. Pada majlis tersebut, pengantin lelaki turut menyerahkan mas kahwin 3 dinar emas namun jumlah hantaran dirahsiakan. Majlis pernikahan yang berlangsung penuh meriah di Bismillah Garden Hall, One City dihadiri lebih 100 tetamu termasuk keluarga dan rakan terdekat.